Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Hari ini kita sambung webinar kita yang semalam. Ini tak berapa lama sikit je pengenalan pasal platform sikit, pasal order type. Order type lah yang paling penting hari ini dan sikit pasal sambung semalam yang pasal terminologi. Okey. So, sekali lagi nama saya Ahmad Farizul bin Babu ataupun dikenali sebagai Abah Fukon lah dalam industri. Saya merupakan FBR RHB Investment Bank BSC Taipan. Okay. Dalam webinar ni kita cover tiga benda, platform, jenis-jenis order. Jenis-jenis order tu penting sebab kalau salah in order, salah order type, nanti kita akan silap dan akan boleh menyebabkan kerugian lah. Okay. Dan terminologi. Okay. Saya tak boleh nak komen dengan platform broker lain. Yang saya boleh cerita adalah platform RSB lah. Okay. Kalau dekat RSB kita ada tiga jenis platform. Kalau more info boleh klik dekat apa nama link itulah. Okay, yang pertama ASGTS, yang kedua QST. QST ni yang menggantikan JTrader. Okay. Dan siapa yang pakai Maybank, yang ada account dengan Maybank dengan Zul pun nanti akan pakai QST juga. You ada option. Tak silap saya, Maybank akan buat bulan Januari kot akan switch. So JTrader no longer ada dekat broker Malaysia. Siapa yang pernah pakai JTrader, semua broker akan tak pakai lagi JTrader dan akan tukar kepada QST. Mostly rata-rata akan pakai QST. Dan kita ada, for RHB kita ada satu lagi platform yang lebih canggih sikit lah. Okay, CQG Desktop nama dia. Even dia boleh link dengan TradingView. Okay, so apa perbezaan ketiga-tiga jenis platform ni? Okay. Perbezaan dia GTS, QST dengan CQG, dua-dua boleh trade foreign market, bursa market of course. Basic charting ada, cuma charting untuk CQG desktop tak ada drawing tools lagi. Dan dikatakan dalam next update version 3.9 nanti akan ada. So lagi satu update should be able adalah drawing tools dengan Fibonacci retracement. GTS dengan QST memang ada. Okay. Lepas tu desktop application. Of course GTS ada desktop application yang kena install dan menggunakan untuk PC. QST pun sama, tapi CQG dia tak ada. Jatuh nak? CQG dia tak ada. Nama desktop application dia web version saja, iaitu HTML punya type macam TradingView. Okay, jadi siapa yang memang suka desktop application yang mesti nak install something dalam PC dia, memang CQG tak convenience lah untuk dia. Dia orang akan pakai sama ada GTS ataupun QST. Tetapi version web browser ada kelebihan dia sendirilah. Okay. Okay, untuk GTS, web browser dia tak ada. Dia ada mobile tapi dia tak ada web browser. QST dia ada tapi sebenarnya agak inferior sikit compare tu dia punya desktop. Manakala CQG desktop memang dia pakai web browser lah. Okay, so mobile ketiga-tiga ada. Ketiga-tiga ada apps. Of course, untuk CQG kita ada apps untuk iOS dan juga Android sebenarnya. Android baru launch. Tapi kalau kata you tak suka pakai apps, sebenarnya boleh buka web browser pakai handphone dan tukar kepada mobile layout pun okay, sebab dia akan nampak seperti web. Dan dia ada push notification dan sebagainya. Lots of apa nama orang kata, sistem boleh canggih lah sebenarnya. Okay. Dan dari segi requirement, GTS free dan recommended untuk new trader. Manakala QST nak minimum 20 lot per month. Okay. Mostly untuk high volume trader lah. Sebenarnya tak high pun untuk 20 lot ni, sebenarnya 20 lot per side. So jadi apabila kita cakap 20 lot per side, sebenarnya 10 lot you in, 10 lot you out, dah settle lah untuk requirement tu. Kalau kata tak meet, akan kena charge RM68. RM68. Manakala kalau untuk CQG desktop ni, sebab platform dia lebih canggih, dia lebih tinggi dia requirement dia 50 lot per month.
ataupun 25 lot. Kalau kita kira lot sebenarnya lah, 50 lot ni sebenarnya per site. So in dan out dia kira. So kalau 25 lot you in dan out dah, dah cukup to meet the requirement. It's for professional trader. Kalau tak meet the requirement, kena charge RM120 sebulan. Dan platform ini juga boleh link kepada TradingView dengan charge USD 10 sebulan. Okay, charge USD 10 itu juga dia akan waive kalau kata meet the requirement lah. Dan itu kalau 50 lot per site ni adalah kalau untuk local product besar. Tapi kalau kita trade foreign, dia tak kira 50, dia kira 25 saja. Okay, so 25 actually kalau kita kira based on lot, sebenarnya lepas daripada 13 lot you trade soya or bean oil pun sebenarnya dah meet the requirement lah. So sebenarnya tak sesusah yang kita sanggah. Kadang-kadang orang nampak 50 rasa banyak, tapi tak sebenarnya. Okay, tapi terpulang ada yang ada bermacam, is for various user. Nak pakai yang free, ada yang free, nak pakai yang okay sikit, tapi you kena commit lot lah. Ya, tapi untuk QST yang kalau broker lain punya, nanti saya tak sure dia punya requirement berapa, dan kalau kata tak meet requirement berapa kena charge semua yang tu, nanti you kena tanya Zul lah. Okay, untuk sekarang memang ada lagi JTrader. Kalau tak tahu diorang nak tukar bila, tapi satu lagi platform yang mungkin Zul akan ajar adalah end-to-end. Basic platform yang untuk trade busa produk sajalah, dari situ tak ada foreign lah. Nanti dia akan datang ke kelas juga untuk brief sikit pasal apa yang nak pakai end-to-end. Yalah, saya tak tahu itu sebab kita tak pakai end-to-end. Okay, so nak pilih yang mana? Okay, kalau siapa yang memang suka dengan RSB punya platform, okay, QST tak apa lah. No comment sebab memang rata-rata broker akan pakai QST juga. So sama just macam kita punya, of course dia gantikan JTrader, dia fully launch next week. So cuma saya nak cakap dia punya platform complicated sikit. Okay, macam mana complicated pun nanti saya akan buat video lah bila dah ready, bila dah jalan, dah test. Saya akan buat kat line dekat YouTube. Saya jugalah boleh follow, boleh tengok lah nanti. Okay, ASJTS, siapa yang untuk orang aktif, mungkin nak trade tak banyak lot, mungkin rasa nak test tapi tak rasa macam tak nak commit numbers of lot, tetapi suka freestyle kan, boleh pakai CQG, boleh pakai ASJTS. Okay, dan lagi satu dia simple dan dia free lah. Okay, untuk CQG desktop of course lengkap all in one, kecuali drawing tools kita nak tunggu update, ada demo juga boleh cuba, dan dia punya order type sangat advance. QST pun sebenarnya order type dia ada yang kita boleh buat synthetic order dan agak advance, tetapi masalah dia, kelemahan dia dari segi bukan order tu bukan server side order. Order tu simpan dalam PC kita. So bila kita log out, order tu akan hilang, tak function. Tapi kalau kita login balik dia baru ada. So macam CQG memang everything's all server side order. So kalau you nak buat one cancel ada orders ke ataupun order yang canggih-canggih, memang lebih best lah. Okay, dan memang ianya untuk pro user lah. Okay, so kalau saya tak cerita banyak pasal platform sebab dia ada variety untuk you choose. Tapi kalau siapa minat CQG boleh pergi dekat saya punya YouTube channel, boleh subscribe dan boleh cari ataupun search CQG desktop, ada variety perkongsian dari segi video you boleh tengok. Ada short video lah kebanyakan yang CQG ni. Macam mana nak buat tu, macam mana nak buat ni dan sebagainya. So everything dah ada kat sana, boleh explore. Tapi kalau untuk ASJTS, kita ada satu dua video je. Macam satu ni yang all everything is in untuk AS desktop, dan satu lagi untuk mobile dalam 10 minit. Tak lama dan senang faham. Dan untuk platform yang lama, of course kita ada JTrader lah. JTrader memang kita dah yang selalu kita buat webinar, pada webinar yang kedua adalah untuk kita explore everything sebab JTrader. Tetapi of course sebab pengganti JTrader tu sendiri masih on the way, so kita tak buat lagi untuk proper yang QST tu nantilah. So next mungkin kita akan buat lah. Okay, jadi boleh explore. Dan kalau kata siapa yang pakai
ataupun ada account memang dengan Zul tu kita dah buka, nanti check dengan dia untuk platform broker tu lah. Okay. So ini just pengusian asas ataupun general je lah. Okay, so kita balik-balik kepada basics. Rata-rata platform pun ada benda-benda order yang basic ni yang perlu kita tahu. Jenis order type yang ada empat. Yang penting ada empat. Market order, limit order, stop limit dan stop order. Okay. Sebagai contoh, bila kita... mana pula hilang benda ni? Okay, kat sini. Okay, sebagai contoh kita ambil gara-gara putus ni adalah market price lah, di mana market sekarang tengah berjalan kat sini. Okay, kalau kata kita nak buy market, of course dia terus match dekat market price lah. Kalau kita sell market pun dia akan match dekat market price. Okay, kalau buy limit pula, buy limit ni kena ingat, kalau limit order kita nak buy, kita mesti nak beli lebih rendah daripada market. So kita queue lower daripada harga market. Tapi kalau nak sell pula, kita sell queue order higher daripada market. Okay. Untuk buy stop pula adalah untuk stop loss. Jika kita ada sell position, kita takut kalau dia pecah daripada resistor ni, harga akan terus naik. Jadi kita buat stop loss dekat sini. Kita pun letak buy stop. So kalau kata price naik, automatically kita punya stop loss trigger dan position kita akan close lah. Okay. Apa gunanya pula buy stop limit? Buy stop limit adalah untuk guna order breakout. Malam yang kita cakap sideways, lepas tu breakout tu kan. Okay, breakout kat sini tu biasanya orang nak tunggu sebab tak nak kena sideways punya movement. Jadi apabila dia betul-betul breakout, ada orang yang queue order dekat sini. Tapi dia tak boleh pakai order buy limit. Sebab kalau dia guna buy limit, dia letak siap-siap dekat sini, order buy limit dia akan match dekat market. Kalau harga yang kita letak lagi tinggi daripada harga market, dia akan match dekat harga market lah. Kalau kita letak bawah daripada harga market, tak ada masalah, dia akan queue. Sebab itu kita perlukan buy stop limit. Jadi apabila dia trigger, dia baru activate dan baru match lah. Sama juga dengan sell, hanya terbalik je lah. Okay, kalau sell punya order pula hanya terbalik saja. Kalau kita sell pun, sell market lah. Okay, ini market. Sell limit kita queue atas daripada harga market. Okay, kalau kita queue sell pakai sell limit tapi kita queue harga bawah daripada harga market. Katakanlah harga sini 2200. Kita queue pula 2190 atau 98, dia automatik dia akan match dekat current market price lah. Jangan pelik pula. Sebab function sell limit mesti kena queue atas daripada market price. Okay, kalau sell stop, of course untuk stop loss kalau kita ada buy position lah. Okay, dia akan stopkan order kita, akan cancelkan order, bukan cancel lah, akan close kita punya order apabila harga turun lah. Dekat kanan ni contoh ni support, kita buy dekat sini, di stop loss kita, tiba-tiba dia tak naik. Kita buy, kita expect harga naik tapi tiba-tiba jatuh. Okay, bila jatuh dia trigger kena stop loss lah. Sama juga sell stop limit untuk kita masuk order sell breakout. Okay, kita standby siap-siap. Kalau pecah support ni, ini mesti nak jatuh ni. Dah pecah sideway kan, sideway lama, tunggu kat sini. Aku nak tunggu sideway ni lama, tak susah, aku letak sini sell stop limit. So kalau harga breakout je, kita pun masuklah sell position dan terus expect harga nak jatuh lah. Okay, so kita pergi detail pemahaman yang lebih jelas tentang order type ni. Dari segi penulisan pula. Okay, macam kita ulang balik sikit tadi, banyak jenis order tapi kita ambil yang basic. Yang biasa dipakai adalah market order, limit order dan stop order. Okay, market order, jom kita tengok kelemahan dan kelebihan dia pula. Dengan market order, kita cakap kat broker nak beli atau jual harga pada harga pasaran. Harga semasa lah. Okay, market price. Jika anda ingin beli, anda akan bayar harga meminta lah, ask price ataupun offer price. Jika jual pula, anda akan jual pada harga bid. Okay, kan macam ada queue kat sini kan. Sebelah sini ask ataupun offer, sebelah sini queue bid. So kalau kita nak sell market, dia akan ambil harga ni lah. Kalau kita nak buy market, dia akan ambil harga ni lah. Okay. So kelebihan dia. Okay, kelebihan
menggunakan market order adalah dia serta-merta cepat akan dapatlah order tu. Tetapi kelemahan dia pula, kita terpaksa membayar lebih sedikit. Maknanya membayar lebih sedikit tu maksud dia dari segi harga yang kita dapat tu lah maksudnya. Terutama apabila kita dalam kita ada lot yang besar, kita pegang jumlah lot yang besar. Kalau kecil, 1-2 lot ataupun 3-4 lot, 5 lot tak effect sangat. Tapi kalau let's say you big, really really big trader, dia akan effect, dia akan ada impact dia sebab CPO punya volume lebih kurang average dalam 20,000 lot sehari. Contoh anda main 100 lot. Okay, bila anda main 100 lot, katakanlah jajaran yang queue order dekat sini 20 lot, 10 lot, 30 lot, 40 lot, 50 lot. So bila anda sell market 100, zap, dia akan makan sekaligus. So anda tak dapat satu price yang lebih tinggi. Anda akan dapat view yang lebih rendah lah. Kalau volume tak banyak lagi, lagi apa nama, lagi ke bawah lah harga tu. Dan ini akan menyebabkan spike berlaku. Dan akan menyebabkan kadang-kadang bila you pakai stop loss, you pakai stop limit, satu price tak ada range, you tak pakai stop order yang betul-betul, dia akan menyebabkan slippage berlaku sebab ada orang campak lot yang besar. Sebab dia raju, zap, dia makan semua. So order tu baru nak trigger, dah tak ada dah. So harga dah pergi kat bawah dah. Slippage boleh berlaku. Sebab tu kalau stop loss, kena pakai stop order. Sebab stop order tu dia ada 40 tick range. You mungkin akan berbeza sikit harga stop, harga yang you letak tu. Tapi at least dia kena jugalah stop loss. Sebab apabila price laju, dia tak pergi kita go through. Okay, limit order. Okay, limit order dulu. Kita go through limit order dulu. Okay, order jelas rasanya tak susah sangat nak faham. Limit order pun tak susah sangat nak faham. Okay, kita yang tentukan harga yang kita nak untuk jalan urusan tu. Kalau nak beli, kita arahkan untuk nak beli pada harga yang tak lebih tinggi daripada yang ditetapkan. Contoh kita nak beli buy limit. Dia cakap buy limit RM2,000. Bermakna maksimum limit dia adalah RM2,000. Kita tak nak beli harga lebih daripada RM2,000. RM2,001 tak mungkin dapat harga dari RM2,001. But dapat lower price, better price, ada possible kemungkinan. Contohnya tiba-tiba gap ataupun masa peak open, kita dah key in buy limit RM2,000. Tapi tiba-tiba market buka RM1,980 ataupun RM1,990, you akan dapat better price lah untuk beli. Okay, sama juga dengan sell. Bila kita cakap sell limit RM2,000, sell limit RM2,000 maknanya you letak harga sell limit RM2,000, you takkan dapat harga lebih rendah daripada RM2,000. Limit is RM2,000. You dapat better price lebih daripada RM2,000, possible. Itu kalau function limit order. Okay, okay, tidak kurang daripada harga yang tergantung. Okay, menggunakan limit order jika membeli adalah bawah daripada harga market. Okay, jika jual pula, mesti kena queue atas daripada harga market. Kelebihan dia, kelebihan menggunakan limit order adalah anda berada dalam kawalan penuh di mana anda membeli ataupun menjual ikut pilihan anda. Okay, kita set lah sendiri harga yang kita nak. Dapat, tak dapat. Itulah kelemahan dia. Kelemahan dia, possible tak match lah. Tak dapat lah. Okay, ataupun kena tunggulah nak match. Boring eh, tunggu order tak kena kan. Macam tu lah. Kerana harga pasaran telah bergerak jauh. Okay, contoh kita nak buy, harga naik macam ni kan. Lepas tu kita expect, okay, ini mesti price nak retrace kat support ni. You buy kat sini. Lepas tu, harga, yes, dia turun sikit tapi dia tak kena kat order. Mungkin 3-4 point nak kena order tapi dia sambung naik. So tak kena lah, tak dapat lah, terlepas lah. Tu kelemahan limit order pula lah. Okay, so kita pergi yang lebih susah sikit, stop loss. Okay, stop loss ni macam saya cakap, dia ada dua. Satu stop loss, satu lagi stop limit lah tadi. Okay, yang kita go through stop loss dulu. Okay, stop loss order adalah order yang hanya dapat dilaksanakan apabila mencapai harga yang telah ditetapkan.
Ia digunakan untuk mengurangkan kerugian apabila harga bergerak mendadak berlawan kehendak pelabur. Stop order juga boleh digunakan untuk membuka position di atas harga semasa jika ingin buy on breakout ataupun sell on breakdown. Tapi ini kita tak suggest. Sebab apabila gap, nanti you dapat harga lebih tinggi kalau you nak buy. Kalau gap down pula, kalau you nak sell, you akan dapat lebih harga lebih rendah. So, tak preferable untuk stop loss. Untuk stop order, you pakai untuk entry. Tapi untuk stop loss, memang sangat-sangat bagus lah compare to stop limit. Okay? Okay, stop order. Kita pergi detail. Stop order menjadi market order jika trigger. Sesuatu stop order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan trigger. Dia akan trigger sebab dia letak, kena ingat kalau limit order, kita queue je dia terus memang queue dekat market. Tapi kalau stop order ni dia queue dalam sistem kita, dalam server kita. Tapi bila apabila harga dah dekat, dah nak sampai, dia baru akan trigger. So perkataan trigger ni sangat penting. Sebab itu kalau kata orang yang bermain, orang yang menyebabkan market spike, trigger ni dia mungkin tak trigger dekat harga yang sama lah. Dia akan trigger different price. Sebab harga tu terlalu laju untuk dia. Masa dia nak trigger, price tu dah habis. Sebab ada orang makan market order tu banyak. Tadi banyak lot. So dia akan dapat harga yang berbeza sedikit lah. Okay. So apabila harga berada yang tertarik atau menerusi harga yang okay. Buy stop order, ia direka untuk mengahadkan kerugian pada kedudukan jual. You ada sell position, you pakai buy stop order lah. Tapi you queue dekat atas harga pasaran masa. Kalau you queue dekat, you nak queue, you nak buat stop loss tapi you queue bawah daripada harga market, tak boleh lah. Dia pun, the system pun akan reject you. Okay, sell stop digunakan untuk melindungi kedudukan buy. Kalau you ada buy position, you buat sell stop lah. Tapi kena queue bawah harga pasaran semasa lah. Walaupun, okay, tengok ayat dia. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan, confirm trigger, dia kena. Tapi harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi daripada harga yang dikehendaki. Kerana apa? Terutamanya apabila pergerakan harga bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Macam mana harga bergerak dalam keadaan yang sangat laju? Itulah yang macam tadi tu. Dia pegang banyak-banyak lot, dia campak dekat market order. So harga boleh spike dan akan menyebabkan laju lah. Dan price akan berbeza sikit daripada yang letak. Limit dia tak, dia tak boleh lari. Tapi kalau stop loss, dia boleh menyebabkan slippage, dia boleh lari apabila price laju. Dan of course kalau gap lah, gap tidak boleh melebihi 40 tick. Kalau gap melebihi 40 tick, dia tak kena stop loss you. Dia tak akan trigger. Tapi kalau gap within dalam 40 tick, dia akan kena dekat stop loss tu, bukan dekat harga yang UQ. Okay, so sebab itu kalau siapa nak overnight, jaga-jaga gap, jangan sampai terkena. Sebab kalau gap ni kira kita boleh cakap uncontrollable factors, walaupun you letak stop loss. Okay, you letak stop loss untuk minimumkan you punya risk, tetapi bila gap, there's nothing you can do lah. If let's say the gap still within 40 tick lah, kalau above, you of course you kena tutup manually. You kena cancel the stop loss ataupun go to market lah. Okay, but rata-rata bila gap nak lebih 40 tu agak susah lah dalam setahun, mungkin sekali happen dalam CPO lah. Kalau foreign pun tak sangat ada gap. CBO je yang selalu ada gap ni. Bila gap sebab pergerakan soya tu lah, soya oil. Okay, okay, stock limit pula. Stock limit menjadi limit order jika trigger. Sesuatu stock limit ialah limit order, ada hard limit yang dapat diaktifkan hanya apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau akan ditetapkan. So limit order menyediakan kawalan sepenuhnya ke atas harga transaksi, tetapi ia tidak dapat dilaksanakan jika harga bergerak terlalu laju lah, dia boleh slippage. Okay, dan harga, okay of course kalau harga tu tak sampai lah. Order ni juga mempunyai range price yang boleh diletakkan. Contoh stock limit ni you boleh set sendiri 2400 ke 2405 ke, 5 tick punya range, 10 tick ke 2400 ke 2410 ke, ataupun you boleh set tak ada limit langsung, 2400 ke 2400, maknanya satu price. Tetapi berhati-hati kalau you letak satu price saja, the possibility untuk tak kena langsung tinggilah, sebab bila laju dia slippage, sebab 2400 dia nak trigger dah habis.
dia baru nak trigger nak market, 2400 tu dah habis. So dia won't go to another price sebab tax dia only price yang dia letak. Kalau dia letak range contohnya 2400 ke 2405, dia tak dapat trigger 2400, dia akan trigger 2401. Tak dapat juga terlalu laju lagi, 2402 dia akan trigger 2403. Dia ada range dia, dia ada lapisan dia, tapisan dia. Sebab itu untuk stop loss, kita sarankan you pakai stop order sahaja, bukan stop limit. Kerana stop order itu mempunyai 40 lapisan. 40 tapisan. Maksudnya kalau tak kena juga terlalu laju ke tergap pun dia masih ada. So itu tugas dia lah, memang dia nak stop kan. Tapi kalau kata you confident nak pakai juga ni sebagai stop loss, pastikan you buat range yang besar sikit lah, 5 ke 10 ticks. 5 ticks I think untuk CPO okay. Tapi untuk foreign dia kena besar sikit lah. Dan of course yang ni you kena pakai kalau untuk breakout. Okay, breakout contoh you letak 2400, tak dapat-dapat lah, tak dapat-dapat lah. Tapi kalau okay nak juga mati-mati price tu, you letak range sikit lah, 2400 ke 2405 ke. So kalau dia trigger pun masa breakout tu biasanya laju, volume kuat, ada orang macam beli buy market dan sebagainya kan. So you letak range sikit, bila you buat range pakai stock limit, biasanya akan kena dalam range tu lah. Dan kita tak nak range terlalu besar juga sebab nanti you terpaksa beli harga lebih tinggi. Sebab kita nak beli entry breakout, nak beli dekat masa dia nak mula-mula breakout tu, bukan masa harga tu dah melompat. Contohnya kalau kita nak beli 2400 ke 2405, tiba-tiba gap up 2410. Tak nak lah. Tapi kalau nak juga terpulang lah, beli je lah. Kalau saya tak nak. Kalau 2410 okay, tak dapat lah. So that's why kita gunakan stop limit. Tapi cuba imagine kalau you letak untuk nak beli breakout, you letak stop order. Dia gap, pump. Dia nak beli 2400 ke 2405 lah. Pump, dia gap pergi 2410. Kena tau, order tu akan kena dekat 2410. Sebab function dia, range dia ada 40. So, asyik lah dapat beli pada harga tinggi. Sebab itu, kita sarankan untuk stop loss, guna stop order. Untuk entry breakout, guna stop limit. Kalau nak pakai di breakout. Ataupun kalau kata memang tak jenis main, saya tak main breakout. Saya beli, saya queue rendah ataupun saya buy market je. Dan you pakai market order dengan limit order je lah. Dengan stop loss. Tak payah pakai, tak payah fikir pakai stop limit je. Okay. So, ingat, penggunaan stop limit order untuk stop loss amat tidak digalakkan lah. Dah beritahu lah. Sebab sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ia menyebabkan harga order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. Itu salah satu bahaya dia. Okay. Alright. Itu je order. Okay, oh ada sikit lagi. GTD. Okay, rata-rata combination of 4 order tadi. You boleh nampak, of course market. Market order tak adalah combination ni. Mana limit, stop dengan stop limit ni ada GTD ataupun GTC. GTD pakai GTC, GTD limit maknanya you boleh set tarikh sampai bila tarikh tu baru order tu terbatal. Kalau tak match lah. Contoh you set sampai 25 hari bulan. Dia queue, dia akan queue lah hari-hari sampai 25 hari bulan. Sebab so, kena ingat kalau you tak set GTD atau GTC, order validity yang biasa you pakai tu, validity dia hanya about one day. So kalau kata lepas pukul 6 order tu tak match, tak kena, tak ada lah. Esok you kena kick in lagi. Tapi kalau you pakai GTC order, esok order tu ada lagi. GTC dia good to cancel, dia tak ada tarikh. Order tu akan sentiasa queue sampai kontrak terbatal ataupun dibatalkan secara manual lah. Ataupun order tu match lah. Okay. Nak pakai order ni boleh, tapi hati-hati lah. Jangan dah queue, dah pakai, lepas tu lupa. Ada satu order. Position dah close, apalah. Punya ada queue order ni sebelum ni. 2-3 hari kemudian, order yang GTC ni match. Tapi tak perasan. Sebab aku rasa aku dah tak ada position lah, tak tengok kan. Punya ada satu working order. So hati-hati lah kalau kata you nak pakai ni, kena pastikan you aware. Nanti tiba-tiba ada order terbuka, tak perasan. Okay. So that's all basically about jenis-jenis order. Tak susah sangat. Mula-mula je nampak difficult. Okay, kalau rasa susah juga lagi, saya sediakan macam apa orang kata, tuyul lah kalau macam kalau dekat game exam kan.
Macam kalau ada exam, lebih kurang macam itulah. So apa nak buat, kalau entry, kalau kita pakai market, okay, exit nak exit macam mana, exit kita boleh gunakan sell market, kita boleh gunakan sell limit. Okay, stop loss kita pakai sell stop. Okay, remark dia kalau stop loss fail, TP ataupun TP fail, sebab kita buat dua-dua, cancel satu lagi. Jangan tinggalkan macam tu sebab order yang satu lagi tu hidup. Nanti dia kena, dia akan match pula. Okay, remark nombor dua pula, kena letak stop loss dulu, kena letak stop loss dan TP selepas entry dah match. Contoh macam itulah. Tengok jenis order. Kalau kata macam buy limit, you boleh letak stop loss terus. Okay, nak letak lah PTP kena entry dulu. Kalau you nak pakai stop limit untuk order breakout pula, you boleh letak TP dulu. Tapi stop loss kena tunggu entry match dulu. Something like that lah. Itulah. Kalau kata apa nama, you pakai traditional way, traditional punya platform, biasanya benda-benda ni basic yang you kena tahu lah. Tapi if kita dah evolve dan QST pun lebih mudah, mungkin advance order macam CQG juga kan, so lebih mudah lah. Macam CQG sendiri pun dah, kalau siapa yang pakai tak perlu nak ambil tahu pasal ni lagi dah, order-order pening sangat. Dia ada, you boleh masuk entry, nak masuk buy kat mana, TP kat mana, sell stop loss kat mana, siap-siap. Okay, kena TP automatically stop loss cancel, kena stop loss TP automatically cancel. So everything is perfect lah. So tak perlu nak pening-pening macam ni lagi. Tapi macam mana pun benda ni asas. So lebih baik kalau tahulah. Okay, lebih baik kalau tahu. That especially if let's say you tak tahu lagi platform tu macam mana dia punya order type. So kena tahu. Okay. So okay, dia sambung terminologi pasal semalam sikit. Sebelum tu ada siapa-siapa nak tanya soalan tak? Pasal order ataupun pasal platform ke? Ada tak Cik Azamta ke, Cik Azlan ke, Cik Hizri ke, Cik Fuldin ke, boleh type dekat chat. Sebab saya tak nak you unmute yourself sebab nanti bila cakap pakai mic, sebab benda ni coding kan, nanti dia kadang-kadang terdengar bunyi bising sikit. Tak ada. Ada soalan saya sambung sebab mudah je pun, especially kalau orang dah ada pengalaman, even kalau trade, pernah trade masih market pun dia dah tahulah sangat. Order tu just kena tahu sikit pasal stop loss je lah. Okay, boleh tak suka-suka nak tukar dari ASTS kepada QTS kepada CQG? Dia boleh suka-suka sebenarnya. Okay, cuma dia masih lagi apply lah. Dan bila you nak tukar, contoh you pakai AES, bila you pakai AES, so you nak tukar kepada QST platform yang baru, dia akan tengok dulu AES you berapa lot. You trade sampai 20 lot per side, so dia tukar kepada QST tu free lah. Kalau tak sampai, dia cakap okay tak sampai, tapi masa you nak tukar tu pun dah kena charge. Dan kalau kepada CQG pun sama, dia akan kira ada tak AES you trade. Kalau tak, better you buat awal bulan lah. Sebab dia akan kira daripada bulan tu. Bila you tukar hujung bulan, you nak kejar lot requirement tu susah lah. Tapi kalau you tukar awal bulan, tak apa lah. Just dalam pada masa satu bulan tu, trade je lah balik banyak. Cara nak buat pertukaran, just bagi tahu inform FBR je lah untuk buat penukaran. Nanti dia akan tukarkan lah. FBR yang kena buat pertukaran tu. Dia akan kena submit form dekat apa ni lah, dekat ICO. Boleh tak apa. Tapi kalau betul-betul trade okay, trade memang heavy, I mean cakap ala 50 lot size nothing, okay, dalam masa 2-3 hari pun dah sampai, dah sampai.
I suggest pakai CQG lah. CQG is the best, trust me. Okay, so dan lagi satu sebab dia boleh connect to the trading view, take direct daripada yang menarik dia. Apa yang of course pakai chart untuk trading view, ada subscribe trading view, senang lah. Lagi dekat chart trading view tu sendiri, you key in order. Just link kan aja. Yang nak link tu pun kena beritahu SBR tuan. Kejap. Ke Cik Azlan? Nanti kalau saya adalah SBR tu, dia tanya saya, PM saya. Kalau bukan tak apa. Alright. So terminologi sambungan FCPO atau pasaran hadapan, bullish, gerakan market sedang menaik, bearish, gerakan market sedang menurun, candle merujuk kepada Japanese candlestick yang semalam, TF, time frame, biasanya di sini you akan diserap masuk dalam grup yang besar lepas kelas nanti. Ini lepas physical kelas lah, bukan webinar lah. Okay, dah habis bukan lelaki semua, TF. Kadang, ya lah, of course. Dia nampak nanti. So, I kena explain buat kalau tak nanti tak faham. TF, time frame. Okay, weekly, daily, 1 hour, 5 minutes dan sebagainya lah. Kalau TF tu, TFW, TF 1H, maknanya TF weekly dan juga TF 1 hour lah. Short, you are long beli, TP, take profit ataupun target price. Lebih kurang lah. Stop loss, SL, cut loss, CL. Gap jurang antara tutup dan harga baru yang dibuka. Tahu ya, jurang gap tu antara candle. Tutup semalam 2,400, hari ni buka 2,410. Dia ada gap lah, mana antara closing price candle semalam dengan opening candle hari ni. Berbeza. Dia tak sama, tak within. Dia tak sambung terus sebelah-sebelah candle tu. Dia ada gap daripada low dengan high. Okay, plus 1 maknanya kita ada satu long position, plus 5 kita ada 5 position long, plus 10 kita ada 10 position long lah. Tapi kalau negatif 1 kita ada satu short position, negatif 5 kita ada 5 sell position lah. TL sama dengan trend line, SNR semalam kita dah tengok, support resistance, RBS, resistance become support, support become resistance. Mesti ingat lagi, baru lagi semalam, fresh. Intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Overnight, trader adalah trader yang close position esoknya ke, lusa ke, ataupun sebelum contract expired lah. Okay, they hold position dia jadi spine swing. Sideway, SW. SBR Futures Broker Representative, Remiser lah, macam saya lah. Ask atau offer harga pedagang membeli daripada penjual, bid harga pedagang menjual kepada pembeli. Open position, pedagang yang sudah buka posisi di dalam pasaran sama ada dia buka jual ke, buka sell ke, buka buy ke, tak kisah. Tapi posisi dia tu masih ada dan belum ditutup. Open order, dia buka order je. Dia queue, dia beratur tapi dia tak match lagi. Stop loss, order yang dibuat untuk keluar daripada posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti dijangkakan. Tu kalau stop loss, dia nak protect capital. Trading stop pula menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk menguji keuntungan sedia ada. Itu untuk trailing stop. Dia nak protect capital, nak protect profit. Okay. Kalau stop loss, okay, you buy kat sini, you tak stop loss ni. Okay, kalau kena, you kenalah, rugilah. Mana protect, still protect capital sebab capital loss banyak ni, ya, tak adalah jatuh lagi banyak loss. Tapi kalau kata trailing stop, you nak protect profit. Okay. You buy. Stop loss kat sini. Harga naik, you anjakkan stop loss ke sini. Okay, harga naik lagi, you anjakkan stop loss ke sini. Harga naik lagi, you anjakkan stop loss ke sini. Jadi apabila tiba-tiba, boom, harga turun. So, antara sini, dengan entry price you, ini, you masih untung. You protect you punya profit. Okay, tak adalah tiba-tiba dah untung banyak, tiba-tiba tak letak, tak trailing, kena cut loss kat sini juga. Maknanya masih lagi rugi. Sedangkan sebelum tu dah untung banyak. So that's how kita protect kita punya profit juga. Dipanggil trailing stop. Okay. Okay.
trend pergerakan harga yang kuat di dalam satu arah, sama ada uptrend ataupun downtrend. Resistance, kawasan halangan harga itu terus naik. Support, kawasan halangan harga itu terus turun. Sideways yang semalam tu lah, yang dindong-dindong-dindong tak bergerak, breakout apabila dia break daripada sideways. Fill, order telah diisi ataupun match. Dia panggil fill order, kadang-kadang dia panggil fill lah. Dah fill, maknanya order tu dah match. Flat, tak ada posisi, tak ada posisi lagi dalam pasaran, tak ada position, dah flat, maknanya dah zero rise, tak ada buy, tak ada sell, kita tidak ada apa-apa position. Retracement ataupun pullback, keadaan pasaran menaik ataupun menurun sedikit. Okay, biasanya disebabkan pengambilan untung oleh pelabur jangka masa pendek ataupun retreat trader lah. Risk-return reward ratio semalam ada share, ada beritahu pending order. Bermaksud order ini order yang dalam market tapi dia tak akan berharga standby lah, pada Q lah, macam Q jugalah. Tapi pending order more to apa nama, more to apa ni nak panggil, breakout, breakout punya order. Biasanya orang gunakan pending order ni breakout punya order. Tapi limit pun boleh pakai juga. Okay, so macam saya cakap tak banyak hari ni sebab selalunya webinar ni yang kedua ni panjang sebab kita explain pasal JTrader punya platform. Tapi sebabkan kita dah no longer nak pakai JTrader, no point explaining it. Sedangkan platform tu macam Kalaris B next week dah tak pakai lagi. So Maybank mungkin awal Januari. So tak tahu, kena tanya Zul. Tapi kalau siapa nak rasa nak pakai juga lagi, boleh pakai lah tapi sekejap je lah. No, bagi saya no point lah. Terus tukar kepada platform baru lah. Terus pakai platform lain. Okay. Ada tak apa-apa soalan? Cik Azamta, Cik Azlan, Cik Irzi, Cik Saifuddin ke? Mana tengok. Oh, betul lah Cik Azizul lah. Kan? Cik Azizul Azlan lah. Betul lah. Lain lah kan. 37886. Sekarang pakai AES je. Oh, ada. Okay. Sekarang pakai AES. Alright, tak ada soalan ke? Kau nak tanya benda-benda lain ke? Rasa macam sekejap lah. Terminologi FCBO ni boleh faham memang. Yang ni tak susah sangat. Okay, ada soalan. Okay, kalau saya ada satu buy position, lepas tu saya nak entry lagi satu position, dia akan jadi dua position berbeza atau akan campur dengan position tadi? Dia akan campur, dia akan jadi average price. Cara order tadi agak pening sikit. Betul, order type dia biasanya, kalau you dengar teori susah sikit nak faham, tapi aplikasi benda ni kalau technical ataupun apa orang kata, secara practical je nanti sekali dua dah buat, akan faham, insyaAllah. Memang betul. Sebab rata-rata macam tu lah. So bila you dah buat, baru you nampak. Tapi nak buat tu, nak tunjuk tu susah sebab sekarang kita platform. Sekarang kalau tak, saya boleh tunjuk juga terus dekat QST, bagi panjang, bagi lebih jelas sikit lagi. Betul, betul. Kalau benda-benda praktikal ni, dia kena nampak benda tu macam mana dia berfungsi. Saya tak salahkan. Sebab kalau bahagian order type tu, actually market dengan limit is actually very straightforward. Stop dengan stop limit tu, kalau tak ada pengalaman, memang pening sikit lah untuk permulaan. Tapi bila you buat practical, baru you nampak apa yang saya bagi tahu tadilah. Kenapa dan kenapa. Baru dia boleh relate balik. Jadi saya akan bagi juga lagi slide ni dan saya pun akan bagi copy lagi lah.
apa yang tak tengok. Sebab macam 4 orang je hari ni sedih juga. 10 orang hilang. Okay, dah tahu kot. Dari segi chatting ASDT sesuai tak untuk study chat? Bagi saya okey, cuma dia punya drag ke kiri dan ke kanan tu je susah sikit lah. Tapi overall okey je sebab dia punya base platform adalah NextView. NextView dia antara kalau kita subscribe dekat luar antara platform yang agak mahal juga. Cuma dia tak bagi semua lah. Dia bagi actually basic to intermediate punya chat. But still not bad. Okay, kalau ada tak ada apa-apa soalan, kita maikkan je webinar. Kalau ada lesi soalan lain ataupun terlintas selepas ini ataupun bila balik dengar balik ke apa, nak tanya soalan, tanya je personally, PM pun tak apa ataupun tanya dekat grup lagi baik supaya rakan-rakan anda yang lain pun tak dapat tahu juga apa jawapan dia, apa pertanyaan dan sebagainya. Mungkin yang tak terfikir oleh mereka tetapi anda mampu fikir dan bertanya soalan tu. So sama-sama dapat benefit. InsyaAllah saya akan jawab dengan yang terbaik lah. So walaupun kita end session dekat sini, tidak bermakna berakhir lah. So ada apa-apa soalan just tanya je. Itu saja daripada saya. Okay, market CPO sekarang okey ke, trending ke untuk trade? Actually daripada overall market CPO masih lagi downtrend, cuma a few days menunjukkan tanda-tanda nak naik, dan terutama hari ni punya signal agak strong menunjukkan tanda-tanda nak naik, dan mungkin dia akan retrace ke 2240 before continue jatuh balik. Sebab boleh tengok kenapa saya cakap level 2240. Level 2240 adalah support become resistance. So level ni dekat daily agak sukar nak dilepas. Agak sukar nak lepas lah kalau dalam sekali try. Dan jika jumpa candle reversal dekat situ, of course you guys dah tahulah apa nak buat. Short baliklah dekat area tu. Okay. Candle reversal semalam ada tak yang dah habis sapal? Tak ada pun siapa-siapa tanya Wafi kat dalam grup pasal ni. Apa nama Harami, saya pun lupa tanya malam. Habis-habis pulut semalam tu tidur. Ada yang dah trade ke kat sini antara empat orang ni? Cik Aslan pun tak pernah tak trade lagi kan rasanya. Aku pun tak ingat. Saham. Okay. Tak apa, saham pun at least that is a good basis. Actually orang yang trade saham daripada tak trade apa-apa langsung, masih lagi ada orang kata apa nama score dekat situ, sebab you dah tengok chart, you dah tahu sikit apa tu, macam mana market order berfungsi, apa nama buy limit, sell limit ni. Just kena tambah sikit-sikit je lah untuk nak fahamkan sebab market dua hal kan.
Dan bila you dah trade SPO nanti sukarlah untuk you nak membantah balik kepada saham. Lalunya orang akan terus jatuh hati dekat futures market lah. Okay, kalau ada apa-apa soalan lagi nanti tanya dekat dalam grup eh. So sampai sini saja. Assalamualaikum dan terima kasih kepada yang nanti untuk next webinar tanya Cikgu Afi. Itu dia dia conduct sendiri kalau tak silap saya. Ada beberapa series lagi lah.